Tengah healing ke tu? Tengah healing ke tu? Setelah setahun baru I beli. Okay, I beli. Kalau tak, I memang pakai benda ni. Kalau tak, memang air ni lah yang aku bawa travel every single time. One of you guys tag me, so I terus beli. Tak, korang faham tak? Benda boleh je beli. Tapi, dia malas. You just keep procrastinating. So, finally lah, I beli. Oh, electric iron. Wah, smart and convenient. Dry and wet ironing. Oh, maksudnya kalau wet pun boleh iron juga. Okay, it's small. Kita buka. Of course, I beli warna pink. This is so pink. Weh, macam Puff Girl. So, dalam dia ada cup. Lepas tu ada this, of course, the main character. Apa lagi ada? Tu je lah.
Oh, dia ada, dia punya plug dia 2 pin, 2 plug pin point. Reminder kat sini, let the machine warm up for 8 minutes. Lama ni 8 minutes. Okay, lepas tu masukkan air dekat tengah-tengah ni. Tak apa, tak apa, 8 minutes kita boleh tunggu. Dia punya air dia comel, ada satu je. Dia akan sprinkle macam tu. Bismillahirrahmanirrahim. Wow. Ah, tarik. Tutup kat sini. Baru kita on. Tiba-tiba kan, ada orang tak tahu yang ni iron. I biar je on. Dia macam, oh comelnya. Hello. Terbakar telinga member. Eh, ni dah panas tadi. Tak payah tunggu 8 minit. Okay, I ada tudung. It's now or never. Woo. Kita cuba. Okay, kita cuba. Oh, okay. Oh, dia macam sprinkle terus. Duduklah. Aduh, tak sopan lah Aida ni. Okay. I rasa macam, sebab dia belum 8 minit lagi kan? Tapi dia dah, okay. Not bad. Siapa recommend yang kat tangan? Siapa? Sebab tak jadi langsung. Tak boleh pun. I salah buat ke ni? Ni yang crumple, ni yang I dah iron sikit. Ni sprinkle dia. Oh, sprinkle dia jadilah. Lepas tu, macam mana? I rasa dia kena lama sikit. Lepas tu dia kena slow je. Macam tu. Okay. Oh, gitu. Tsunami, Choki, Ana. No, Rukia! Bro, tangannya cewek. Perlu dibantu gak? No, it's fine. I'm fine. Thank you.
can't believe this is happening to me. My life is over. Look at the camera. I'm so humiliated. And turn to the side. Ma'am, this isn't Vogue behind bars. Cantik tak? Tengok! Cantik tak? Cantik. Hello! Cantik tak? Yeah. Nampak macam mana? Look yang? Fresh? Yeah. Fresh? Uh-uh. Kenapa malu? Dah video ni. DJ Bonbon Remix.